saya tak cakap pun saya keluar keluar amat susah. Ini tuan berlaku adalah ialah boleh biasa sebab kes ini keluarga dah tarik balik. Tapi yang buka kes ni ialah tuan-tuan. Saat keluarga sendiri telah menarik balik laporan tersebut ataupun macam mana? Ini minggu, benda ni minggu lepas. Kita cerita ni baru ni. Jadi saya heran kenapa, saya pun ingin bertanya kenapa kes dia pula. Kenapa terkeluar daripada pihak mana? Kita tak tahu. Datuk, mungkin Datuk Sri boleh explainkan sikitkan apa hubungan kenyataan polis malam mengatakan ada perbincangan di dalam kereta. Mungkin Datuk ada alasan yang kukuh kan kenapa saya, di dalam kereta. Itu polis punya. Saya tak mahu sebab saya bila kes tarik balik, kenapa saya nak cerita balik? Kes dulu tarik balik, habis. Kenapa saya nak mengulangi benda yang telah ditarik balik? Saya jumpa keluarga untuk jelaskan salah faham. Dan selepas mereka tarik, dia jumpa. Itu saya baca tadi. Tadi tak dekat. Selepas dia orang mereka tarik, mereka beritahu. Lagipun kita kena ingat sebagai wakil rakyat dan sebagai orang yang aktivis masyarakat macam saya. Saya memberi galakan kepada semua anak-anak ni supaya terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang halal, legal. Jadi ada kumpulan buskers, ada kumpulan music trinai, saya tolong semua. Itu perkara biasa. Dan saya dengan izin Allah dikenali lah suka buat kerja-kerja pendidikan. Itu bukan yang pertama lah itu sih. Ini kumpulan ni nama pun di SSK. SSK tu Sosial Kasih. Semua ni saya ingat anak-anak dan cucu saya. Tapi tidak timbul ini lebih dari tu lah. Jadi saya akan ambil. Lagipun saya, kenapa saya tak turun kereta? Sebab saya tidak bawa pun boleh berjalan. Datuk Seri, adakah Datuk Seri akan ambil tindakan kepada mana pihak-pihak yang terus menular apa isu-isu ni dan akan ditarik balik? Saya akan bincang dengan peguam lah. Tapi sudah pasti saya tidak boleh ambil lah. Tapi pada pertimbangan gambar IC tu yang kami siang budak ni, kalau masa-masa dia tak ada kepentingan. Tak ada siapa-siapa ke yang nak sapota satu sebab dia lah cabaran dalam dunia politik. Saya ingat pemberita lebih mahir sebab yang tular ni pemberita siasat ni. Kalau siasat pemberita yang ini tinggi dalam saya untuk menyiasat pemberita saya berani. Sebab mereka tular, mereka buat cerita, saya kena tanggung masalah. Cerita ni yang tular tak boleh pihak media sosial. Lepas tu saya nak kena jawab masalah. Kerana ada pihak pemerintah yang ingin dulu saya minta kan mereka memberi maklumat. Jadi itu. Tapi kamu lagi ikut lah. Saya dah jangan takut. Susah sikit. Are we good? Okey nak ke? Saya nak pergi ke. Saya akan pergi ke tempat demonstrasi sana dan tempat ucapan. Tak sudi ke hati? Ya, ada minta saya dulu. Itulah ya, tak sudi. You shop TV ni, ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari Sabtu lepas, pengurus kumpulan Baskers Encik Azhar telah datang menjemput saya di Yayasan Kasim semasa saya sedang bermesyuarat. Encik Azhar telah maklumkan kepada saya kumpulan basket tersebut memerlukan sedikit dana dan sebagai penaung kepada kumpulan di SSK Baskers dan juga lain kumpulan muzik, saya sebagai wakil rakyat dan juga aktivis masyarakat sentiasa dipanggil untuk membantu. Selepas bermesyuarat, saya telah bersama driver dan pembantu peribadi saya, Saudara Amy dan Saudara Ain, pergi ke tempat di mana kumpulan Baskers di SSK tersebut mengadakan pertunjukan. Saya telah tiba di tempat pertunjukan tersebut lebih kurang 9:40 malam. Ketika itu, salah seorang ahli kumpulan Baskers, Tuan Guru, telah berjumpa dengan saya.
dan saya telah menyerahkan sedikit bantuan kewangan untuk keluarga itu, yang mana pada kesempatan itu ahli keluarga, rakan-rakan penyanyi kumpulan di SSA tersebut ada berhampiran dengan kereta saya. Selepas beri dana, saya balik. Pada keesokan hari, Menteri Azhar melakukan kepada saya ahli keluarga penyanyi di dalam SSA ini berjumpa dengan saya. Saya berjumpa dengan ahli keluarga penyanyi tersebut dan terkejut dimaklumkan kepada saya yang menyatakan membuatkan peran polis atas dasar salah faham dan mereka telah menarik balik kepada saya. Saya tidak mengambil hati kerana kami telah berpaham apa dan saya pasti keluarga anak perempuan tersebut memahami. Saya menganggap anak-anak basket ini semua sebagai anak-anak dan cucu-cucu saya sendiri. Saya telah pun memberi kerjasama yang baik dengan pihak polis dan berharap pihak media tidak memanjangkan perkara ini kerana ia menjelaskan maruh anak perempuan tersebut. Anak perempuan tersebut dia ada masa depan yang harus diberi perlindungan oleh semua pihak. Dengan mewawatan cerita yang tidak sewajarnya, dia boleh menjelaskan masa depan. Saya berdoa sebagai semua pihak sentiasa dirahmati Allah SWT dan pihak media diminta sekali lagi tidak mewawatan cerita mengenai anak perempuan tersebut. Saya sebagai orang politik sudah pasti saya akan dibuat macam-macam musuh-musuh politik. Tapi tak apa, saya akan hadapi dengan rela dan apa. Okay, so what's your conversation with the driver inside the car? Can you share? Semua sudah ada laporan polis. Poli itu nak siasat. Nak cakap lebih tak boleh sebab ini adalah kes siasatan. Tapi saya bagilah laporan kepada media kerana saya ahli parlimen dan saya tengok kalau kita tak terangkan cerita ni bertambah-tambah. Sebab masing-masing bagi pandangan masing-masing.